Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat petang, apa khabar adik-adik dan saudara-saudari sekalian. Okey, pada hari ini petang ini kita bersama lagi dalam taklimat kedua uh, berkenaan dengan pertandingan cabaran drone uh, inovasi drone ya. Nama saya Muhammad Nur daripada uh, Mudas Malaysia UAV Drone Activity Society. Kita memperjuangkan uh, uh apa nama galakkanlah uh, penggunaan drone UAV drone di Malaysia di samping penggunaan yang lebih selamat ya. Lah. Uh, ini adalah tagline kita fly responsibly in Malaysia. Okey, uh, inisiatif uh, pertandingan ini sebenarnya adalah daripada Kementerian uh, Sains, Inovasi dan uh, Teknologi dan Inovasi, MOSTi yang dilaksanakan oleh agensinya iaitu uh, Meranti bersama-sama rakan uh, delivery-nya iaitu kamilah MUDAS uh, dan juga STEM for All Makerspace. Okey, sedikit uh, Background lah tentang Tech Olympics. Uh, Techlympics Tech uh, Olympics 2022 merupakan satu inisiatif di bawah Kementerian Sains. Uh, Tech Olympics ini sebenarnya diadakan secara berperingkat peringkat. Uh, saya difahamkan ada lebih kurang 25 pertandingan. Uh, Tech Olympics ni bermaksud uh, ialah satu jenis uh, platform lah untuk pertandingan teknologi lah. So, lebih kurang sama macam Olympic lah untuk pertandingan sukan. Jadi Tech Olympics ni lebih kepada pertandingan teknologi. Yang dijalankan secara besar-besaranlah di Malaysia untuk uh, daripada sekolah rendah, sekolah menengah hingga kepada belia lah, sama ada belia yang telah bekerja atau belum bekerja, yang masih belajar lah, semua boleh. Uh, Maksudnya belia di sini dalam lingkungan umur 18 ke 30 tahun ya. Jadi dalam pertandingan uh, cabaran inovasi drone ada tiga kategori lah, yang dua kategori itu uh, kepada sekolah rendah dan menengah. Dan yang ketiga ini ialah kategori kepada belia 18 ke 30 tahun. Jadi uh, matlamatnya adalah untuk membawa bersama golongan muda dan kerajaan memacu pertumbuhan ekonomi negara melalui pencapaian indeks inovasi dunia yang lebih tinggi ya. Okey, actually uh, sebenarnya aktiviti-aktiviti yang direka di Kota Lepik ini adalah berdasarkan kepada lima bidang keutamaan Eee, iaitu kejuruteraan uh, ke perkomputeran dan perkomputeran mikro, internet IoT, robotik, drone dan matematik, mereka so bentuk kreatif dan animasi dan juga percetakan dan pembangunan uh, 3D. Ya. Eh. Jadi, uh, apakah objektif uh, Malaysia Tech Olympics? Objektif utama Tech Olympics adalah untuk merancakkan minat anak-anak muda kepada STEM melalui pendekatan yang lebih menyeronokkan, memudayakan Belia dengan minda set kemahiran dan aksi mereka menghasilkan inovasi yang baru yang lebih berpakna yang memberi impak tinggi dan dapat membantu masyarakat dan komuniti di sekitarnya dan menyelesaikan masalah dengan menggunakan teknologi dan inovasi. Ini adalah satu platform untuk mengenal pasti inovasi para belia muda yang boleh dikomersialkan dan di dan dibanjukan di masa depan lah. Jadi kita seperti mana kita tahulah golongan belia ni golongan yang paling kreatif lah sebenarnya dan paling bernilai jadi ini adalah satu peluang cabaran ni dengan cabaran ini, dapatlah dia orang mengeluarkanlah segala dia punya kreativiti dan inovasi dalam bentuk challenge jadi, dalam kes kita ni ialah untuk pertandingan cabaran inovasi drone. Jadi taklim memberi peluang kepada warga belia, pereka cipta, pembekal teknologi, agensi kerajaan dan pemain-pemain dalam ekosistem Uh, inovasi untuk sama-sama berinteraksi mengambil inspirasi melalui kolaborasi, kolaborasi ya, dengan gelombang teknik lempak ini. Uh, jadi kami percayalah pelbagai kesemua dapat digerakkan dan memberi impak uh, positif buat nasi mereka cipta. Ya. Jadi uh, dalam pertandingan ini, uh, ini adalah tagline menyuarakan budaya STEM negara dengan Malaysia Tech Olympics ya. Jadi uh, bagaimana cara untuk uh, mendaftar atau untuk masuk uh, dalam uh, challenge ini sebenarnya saudara-saudari perlulah a uh, sign up dahulu ya yeah? sign up dulu uh, untuk uh, masuk ke dalam community Techlympic ya yeah? so selepas uh, masuk dan uh, diterima saudara-saudari bolehlah lah uh, uh, boleh scroll dalam portal ini di mana di situ akan terdapatlah butang-butang uh, yang uh, yang mana yang berkaitan di sini adalah hutang yang perlu ditekan ialah hutang uh, untuk uh, kategori drone lah kategori drone iaitu kategori drone 3.12 okey dengan minat yang semakin meningkat aktiviti drone dan UAV aplikasi dalam pelbagai sektor industri dan komuniti adalah penting golongan belia perlu beri perhatian dengan potensi kejayaan yang semakin meningkat dengan cepat Maksudnya sekarang ni kita tengok UAV, drone ni telah digunakan dalam pelbagai bidang, bidang uh, ketenteraan, bidang komersial dan bidang uh, apa nama uh, industri ya. Uh, dalam pertanian digunakan. Jadi banyak bidang uh, dan, dan benda ini semakin banyak pekerjaan uh, seperti piloting, seperti untuk uh, MRO, Buat servis buat uh, uh, repair. Jadi potensi kerjanya sangat banyak dan digunakan di dalam pelbagai bidang eh. Jadi uh, golongan pelajar perlu perlu lah kepada sektor ini dan cuba untuk uh, berjinak jinak Kalau di challenge ini jadi dapat Mencukupi bakat-bakat saudara-saudari sekalian eh. Jadi tujuannya adalah untuk menyemarakkan minat belia terhadap drone uh, yang merupakan pemangkin pertumbuhan untuk sumber pendapatan mereka lah uh, pada masa depan ni. Eh. Ini salah satu sumber pendapatan uh, untuk uh, saudara-saudari nak lah, jadi sekalian di masa depan ya. Eh. Ok, dalam cabaran ini membuka peluang uh, dan lapangan kepada uh, beliau yang baru mencaburi bidang drone Maksudnya cabaran ini, challenge ini tidak terhad kepada uh, saudara saudara-saudari yang telah menggunakan drone Atau uh, telah tahu kerana dia terbuka kepada semua Orang yang tak tahu pasal drone pun uh, kami galakkan masuk sebab ini uh, kita nak mereka fikir luar kotak uh, Mungkin uh, saudara-saudari ada idea yang lebih baik eh? uh, Sebab kita fikir di luar kotak mungkin ada solution yang menggunakan drone dari segi untuk uh, me, apa menjadikan drone tu lebih baik dari segi kualiti uh, dari segi dia punya ketahanan dan uh, boleh tahan lama boleh terbang lebih lama ataupun dari segi penggunaan uh, drone tersebut ya dalam membantu kita dalam membantu uh, dalam aplikasi komersial industri dan juga dalam boleh membantu dalam search and rescue dan sebagainya Mungkin drone yang saudara-saudari cipta tu uh, aa untuk membantu orang buta ataupunlah untuk uh, menunjukkan jalan dan sebagainya. Jadi pengalaman dalam bidang drone ni bukanlah satu keperluan. Jadi uh, cuma orang tak idea. Yang penting idea dan macam mana nak innovate drone tersebut menjadi lebih baik dan juga dia guna aplikasi dia. Apa yang apa kegunaan dia? Kan lebih yang, yang kita boleh guna untuk membantu meningkatkan taraf hidup dan juga komuniti uh, di lah ini adalah konsep baru drone eh, yang ataupun aplikasi yang perlu yang boleh dipasarkan. Okey, uh, berkaitan dengan pertengahan ini, uh, kita menyediakan hadiah-hadiah yang lumayan lah. Jadi, uh, first, uh, apa nama ni, hadiah pertama ialah RM7,000, kedua RM4,000 dan ketiga, pemenang ketiga ialah RM2,000. Dan sebelum itu, kita ada 10 orang panelis yang mana, semua panelis yang 10 orang ni akan mendapat sebuah uh, drone F450 uh, DIY yang akan dibina di semasa kita hadir uh, secara nil uh, first di uh, Menara Ezata ya. Eh. Ini tarikh-tarikh penting yang perlu saudara-saudari ingat, uh, kita dah mula semalam, hari ini kita taklimat kedua pada Oktober 25 penyertaan ditutup eh. Lebih kurang uh, 25 hari. Jadi pada Oktober 29, 30 pasukan yang akan disenarai pendekkan So segala pernyataan hari ini, sampai 20, uh, 25 hari belakang ini uh, Kita akan tapis, kita akan saring Ahli-ahli uh, mudas akan dipertanggungjawabkan untuk menilai eh, per perhantaran uh, tu pernyataan tuan-tuan dan perempuan Jadi kita akan pilih daripada uh, berapa ramai yang masuk tu, kita akan pilih 30 Kita akan pilih shortlisted 30 uh, Selepas tu kita akan bagi bootcamp secara online Uh, dan daripada situ kita akan pilih uh, yang terbaik daripada 30 tu jadi finalis lah 10 finalis. Uh, pada November 4, 4 November November ya. Kemudian uh, peringkat akhir uh, pada 12 hingga 13 November 10 orang finalis ini akan kita jump, kita jumpakanlah di di Exeter Bandar Exeter ya. Di sini kita akan buat uh, orang tu secara uh, secara live pitching dan penilaian secara inilah secara live. Ya syarat kelihatan uh, adalah warga negara Malaysia umur 18 hingga 30 tahun uh, pasukan uh, mesti terdiri daripada 2 orang yang dan perlu dinamakanlah pasukan pasukan apa uh, tu, tu. saudara-saudari kemudian uh, kaedah pemilihan kita melihat daripada pernyataan ni apakah dia punya uh, originaliti keaslian rekaan tersebut dan juga apakah inovasi yang di, diberikan kepada drone tersebut Uh, mungkin uh, dari segi orang -orang originality, mungkin isi materialnya uh, Mungkin menggunakan bahan-bahan yang tidak pernah digunakan sekarang Mungkin menggunakan uh, bahan daripada buluh For example lah Ataupun lain-lain bahan yang orang kata yang istimewa eh. Mungkin lebih ringan, lebih tahan Kemudian uh, inovasi, apakah inovasi yang terdapat dalam drone tersebut Contohnya mungkin, uh, just example lah Sebab saya pun bergiat dalam bidang drone saya Nampak mungkin uh, drone kebiasaannya perasaan drone uh, ianya banyak uh, dia kuat mengeluarkan bunyi mungkin uh, saudara-saudari ada idea uh, inovasi kepada propeller uh, atau bilah bilah drone sebut menyebabkan uh, kurang bunyi atau bunyi sangat perlahan uh, itu satu inovasi ya yang kita akan akan beri markah yang tinggi lah. Kemudian dari segi uh, aplikasi dia kepada uh, komersial lah untuk gunaan industri. Apakah aplikasi? Adakah benda tu uh, inovasi dan kreativiti dalam drone saudara-saudari tu uh, ada memberi impak kepada industri ya. sekarang uh, kita ada drone yang untuk pertanian uh, boleh spray uh, lika, apa nama racun dan sebagainya. Mungkin drone uh, pasukan saudara-saudari boleh memetik buah ya, boleh atau memetik sampah dan sebagainya. Jadi uh, saudara-saudari dan pasukan masing-masing uh, perlulah ah uh, aku telah berfikir di luar kotak dan tunjukkan kepada kami dan kagumkan kami dari segi keaslian uh, dan inovasi aplikasi dia dan apa dia uh, drone tersebut dapat memberi uh, kepada komuniti apakah dia dia punya dia punya apa nama uh, faedah lah kebaikannya uh, jadi empat karakteria ni akan di akan di akan, di, akan dinilai uh, dan akan akan diberi markah dan di situ kita akan saring 30 dan 9 dari 10 dan kita akan dapat pemenanglah 1 2 3 ya eh. Jadi konsep idea anda sangat penting berdaya yang membantu berguna dan yang membantu masyarakat dan apakah ia berdaya maju untuk uh, dikomersialkan ya. Okey, uh, setiap penyata, penyataan uh, pasukan, setiap pasukan perlulah memberi uh, dalam bentuk powerpoint lah. Dia punya uh, cerita penceritaan dia lah. Macam mana drone tersebut, uh, apa inovasi dia. Mungkin dalam bentuk grafikal uh, dan tulisan uh, apa, -apa spesifikasi uh, dan perlu terangkan lah. Jadi dalam bentuk video dalam dalam video yang kita perlukan lebih kurang 5 minit boleh dalam tunjukkan kalau ada lab sampel ataupun mock up sampel yang mungkin saudara-saudari belum buat lagi yang sebenar tapi dalam bentuk idea lah. Kemudian buat satu poster dalam A4 poster menunjukkan dalam bentuk grafikal apa produk drone tersebut bagaimana kita tunjukkan untuk untuk kita ni lah nilai dari situ dan kalau ini satu pilihan, kalau ada uh, Boleh buat prototipe yang ber, oh, tak, berfungsi Itu satu lagi uh, tambahan lah Okey, dari segi skop uh, spesifikasi drone ini uh, Kita uh, telah menetapkan drone tersebut hanya dalam uh, Jenis drone yang multi rotor, maksudnya bukan yang Ada kipas lah, multi rotor boleh jadi ada dua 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 propeller, dua motor, dua propeller ataupun tiga, empat, enam, lapan, dua belas eh? dan sebagainya. Jadi, kalau satu satu motor tu satu propeller bukan multi rotor lah maksudnya dua ke atas ya eh. dan tidak mempunyai uh, sayap eh? bukan bukan plain type. So size maksimum uh, satu meter uh, boleh yang kecil lagi pun boleh lagi kecil macam macam apa macam tubuhan pun boleh. Jadi apa gunaannya mesti rele relevan lah dengan citaan tersebut ya. Eh. Beratnya maksimal 5kg uh, Bahan rangka ni terpulang Kepada peserta Jadi saya kata tadi ini, inilah inovasi Mungkin ada yang nak reka gunakan bahan-bahan yang terbuang Dan sebagainya Tetapi sesuai untuk digunakan untuk drone tersebut Jadi ini satu, satu jenis inovasi lah Dan uh, keaslian penciptaan pencipaan, pencipaan ya. Jadi uh, jenis motor perlu didefine uh, oleh peserta Berapa bila Bila mungkin guna bila material apa Mungkin guna kayu Guna plastik Guna apa-apalah saja. Uh, punca kuasa mungkin daripada bateri atau daripada apa nama hidrogen ataupun semua-semua yang baru daripada solar dan sebagainya lah. Jadi ini semua ada nilai lah dan ya, dalam segi segi inovasi eh, tersebut dan apakah ciri-ciri keselamatan yang uh, diterapkan di dalam uh, uh, drone tuan-tuan uh, solar solar uh, kita nak orang tahu walaupun cetak tu cantik, bagus boleh punya tapi dia ada nilai-nilai uh, safety lah kat situ kan tidak mencederakan tidak tidak orang mendatangkan bahaya lah kepada pengguna dan kepada uh, operator sendiri. Kemudian apakah muatan yang dibawa uh, aksesori tambahan mungkin ada uh, apa nama pembesar suara ke ataupun lampu-lampu uh, yang tertentu uh, dapat membeli isyarat-isyarat ataupun lain-lain benda-benda yang aksesori yang tambahan lah uh, yang boleh dia boleh mengelak daripada belanga dan sebagainya. Ini semua uh, penting eh. Diterangkanlah apa jenis flight controller yang digunakan. Sekarang ni kita ada banyaklah controller yang open source, macam Arduino atau Raspberry. Mungkin ada element-element coding yang rosri pasukan memang mahir menggunakan boleh diterapkan. Jadi ini satu kelebihan ya. Ciri alat alat kawalan jauh ada standard alat kawalan jauh yang menggunakan frekuensi 2.4, 5.8 atau Selalu ada satu uh, remote control yang lain yang menggunakan wifi fi uh, sendiri uh, bukan yang standard boleh di, di, di eh, di sini. Uh, jadi uh, apakah mode penerbangan secara autonomi ataupun manual atau lain-lain mode penerbangan yang mungkin ada mix uh, mode Masa penerbangan uh, kena, explainlah explain lah, uh, berapa lama satu minit ke ataupun 30 minit tapi sesuai lah dengan kegunaan dia kan. Uh, kalau untuk search and rescue mungkin 30 minit dah uh, okey. Jangan kalau satu minit tak cukup lah. Kan? Jadi kita sesuai dengan, dengan apa aplikasi tu dengan dengan masa pembangunan tu. Jadi benda-benda semua ada ada weightage dari situ. Apa jenis gear penerbangan yang digunakan ataupun tidak ada gear penerbangan langsung. Uh, apa komunikasi drone tersebut uh, dan lahir akhir sekali kegunaan tu yang paling penting kegunaan drone tersebut apa kegunaan dia okey mungkin, un, mungkin kegunaan drone ni Uh, boleh jadi untuk uh, keperluan nelayan uh, boleh uh, cari ikan kan dan sebagainya itu salah satu apa benda yang kita boleh fikirkan lah Okey, proses perhakiman seperti saya terangkan tadi, uh, panel hakim pilih daripada ahli muda. Kita akan pilih uh, daripada kita saring daripada seberapa banyak penyertaan uh, sampai 25 tutup kan. 25 tutup kita akan pilih daripada, katakan ada dari 500 penyertaan, kita akan pilih saring yang terbaik, kita akan pilih 30. Okey, akan diselenai pendekkan. Dan daripada 30 penyertaan ini yang telah disaring kita akan bagi bootcamp uh, secara online lah kita akan buat saringan lagi uh, dan pitching melalui online uh, lepas tu kita akan pilih daripada situ 10 finalis ya daripada 30 akan jadi turun jadi 30 uh, 10 dan pusingan akhir akan diadakan di Arena Oseta ya jadi daripada, sini, daripada situ 10 orang ni akan hadir dan kita para hakim akan ada di depan dan salah satu pasukan saudara-saudara akan memberi presentation kepada kami berkenaan dengan reka cipta masing-masing dan kita akan ada masa dua hari lah kita akan memberi penilaian yang terbaik dan kita akan dapat memilih yang paling baik Daripada yang terbaik hadiah pertama lima ribu empat ribu dan dua ribu enam ribu empat ribu dua ribu okey itu saja untuk uh, okay. pendaftaran saudara uh, saudari so, boleh uh, scan QR code di sini ataupun kita okey kita akan hantarlah kepada grup-grup yang tertentu Okey, seterusnya untuk bahagian kedua ni saya ingin uh, memperkenalkanlah Profesor Manda Dr. Zamli bin Omar. Uh, ini adalah sebenarnya webinar yang seterusnya mereka cipta drone untuk aplikasi baru. Pengenalan drone kargo eh, uh, daripada Jabatan Keduteraan Aeronautik Universiti Tun Hussein On eh. So sedikit tentang profil Dr. Zamri uh, uh, Beliau merupakan profesor Madya dalam bidang kedokteran aeronautik dan mekanikal di Universiti Tun Hussein On Malaysia UTHM eh. Uh, beliau mempunyai ijazah Dr. Falsafah PhD dalam bidang kedokteran aer aero angkasa dari RMIT University Australia Pengalaman dalam pengajaran penyelidikan perundingan melebihi 20 tahun Bidang penyelidikan beliau yang utama yang beliau minati adalah pembangunan reka bentuk drone dan pesawat terbang. Eh. jadi Dr. Zamri Omar juga merupakan pemegang lesen Juruterbang terbang PPL bagi pesawat ringan dan kini sudah aktif terlibat dengan dalam penerbangan rekreasi uh, pesawat, microlight dan Paramotor. Uh, oleh itu saya ingin mempersilakan uh, Dr. Zamri. ya. Uh, so, saya pun terlalu jangan nak dengar cerita tentang drone yang uh, dapat Guinness Book, tarafan Guinness Book di Malaysia. ya Dr. Uh, silakan. Okay, terima kasih kepada Cik Makno dan juga uh, Sekretariat uh, Olimpik. Jadi uh, saya akan mulakan saya pergi perkongsian dengan uh, merujuk kepada slide saya lah ya. Okay, uh, terlebih dahulu uh, selamat datang kepada semua saudari yang mungkin berpotensi untuk uh, uh, menyertai pertandingan ini. Jadi untuk sesi webinar ni saya akan berkongsi sedikit berkenaan pengalaman kita di UTHM mereka cipta ataupun mereka bentuk satu drone yang agak lain daripada yang lain yang belum ada setakat ni di Malaysia lah orang buat iaitu drone kargo yang berkapasiti tinggi lah. Okay? Secara mudah kita panggil sea drone ataupun cargo drone. Jadi uh, sedikit sedikitlah maklumat berkenaan projek ni uh, sekitar tahun 2017 ya uh, kita rasa motivasi dengan ataupun kita rasa uh, tidak mahu ketinggalan ya, dengan trend uh, di di peringkat antarabangsa bagaimana permintaan drone sangat tinggi dan juga uh, ramai pihak yang mencipta drone kerana mereka sedar uh, drone ini akan datang dalam masa berapa tahun akan menjadi uh, tumpuan ramai pihak jadi pada masa yang sama Malaysia atau dari, dari dalam kes ni Kementerian Pengajian Tinggi tidak mahu terlepas terlepas orang kata apa peluang. Jadi mereka pun dah meminta kita lah cuba membuat satu drone yang agak lain daripada yang lain. Okey, iaitu kargo yang bersaiz drone kargo yang bersaiz besar yang nanti saya akan tunjukkanlah sedikit gambar dia bagaimana. Uh, projek ini dibiayai uh, oleh uh, Kementerian Pengajian Tinggi dan juga UTHM dan uh, melibatkan juga kerjasama dengan beberapa rakan universiti dan industri dan uh, projek ini dibina, uh, dibina, uh, dipasang, di, uh, diuji di UTHM, makmal di UTHM lah, makmal UTHM dan uh, kita berjaya siapkan projek ini dalam masa dalam tempoh 20 bulan lah, okay. Okey sedikit uh, maklumat berkenaan uh, makmal yang kita ada ni facilities di UTHM ini adalah gambar uh, apa nama ni uh, projek, okey makmal projek yang agak besar yang kita ada rasa-rasa uh, kata apa di, uh, boleh kita gunakan untuk uh, kata projek yang sebesar inilah dan untuk pengetahuan juga uh, di ruangan ini juga kita ada office okey office uh, insya-Allah RPTO yaitu ini untuk lah untuk mereka-mereka yang terlibat dalam uh, kejaya drone iaitu remote pilot training organization insyaallah sekarang ni ingat kita dah ada tiga atau empat mungkin akan datang uh, utaxian ada juga RPTO yang boleh melatih ataupun uh, melatih kepada untuk mendapatkan lesen uh, uh, mengoperasikan drone <coughs> okey okey bercita berkenaan si drone jadi kita bermula bagaimana kita nak mereka bentuk suatu perkara. Nah, eh? uh, secara umumnya uh, uh, tak kira lah apa, apa produk pun dalam kes ini dalam kes ini kita nak buat drone kita bermula dengan uh, brainstorming. Eh? Kita berfikir apakah konsep dia, kan? Apakah dia punya bentuk bagaimana? Uh, apakah dia punya aplikasi? Uh, jadi nanti kalau saudara nak uh, masuk dalam pertandingan ini, saudara kena fikir apakah aplikasi yang cuba saudara nak cuba selesaikan. Uh, contohnya mungkin perkara, -perkara yang mudah. Contohnya mungkin kalau ada saya terfikir kalau kita contoh di bahagian dalam bumbung dalam bangunan yang tinggi contoh masjid kan kita nak tukar lampu mentol dekat atas tu agak payah kan mungkin ada drone yang boleh menukar mentol lampu dalam kes kalau dia perlu ditukarlah ataupun mungkin boleh dulu kita terfikir mungkin drone yang boleh membantu orang memancing kan dia angkat dia punya apa nama ni mata kail Dan sekarang dah ada pun orang buat jadi idea tu boleh bermula dengan idea yang agak mudah Okay. Tapi dalam kes sidron ni, kita dah ada dia punya spesifikasi. Okay. Iaitu, kita nak mereka bentuk satu drone kargo yang boleh mengangkat beban seberat 200 kilogram. Okay. Dan kita jangka boleh terbang selama 30 minit. Jadi dari situ kita buat study, kita buat kajian apakah drone-drone yang sedia ada di luar sana, di luar negara. So kita lihat bagaimana dia punya prestasi, apakah dia punya konsep-konsep yang sesuai. Jadi dari situ kita mula Uh, berfikir atau brainstorming apakah bentuk yang sesuai. Jadi ni saya nak tunjuk secara uh, contoh sajalah lakaran yang kita buat di peringkat awal. Jadi kita kita dalam kes nak mereka bentuk ni kita perlu ada seorang yang boleh melakarlah daripada idea kita nak terjemahkan dalam bentuk kepada fizikal Okay, So uh, tak perlu pandai melukis tapi uh, bolehlah menterjemahkan idea tu kepada uh, lakaran Okay, sebelum kita uh, Uh, buat langkah yang seterusnya. Jadi dalam kes ni kita perlu uh, berbincang dengan rakan kumpulan. Kemudian bila kita dah ada idea-idea yang berpotensi tu kita akan menilai idea mana yang paling bagus uh, dan akhirnya kita pilih uh, bentuk mana yang paling sesuai. Reka bentuk mana yang paling sesuai. Okey itu dia peringkat awal. Kemudian bila kita dah tentukan uh, bentuk drone yang kita nak buat tu uh, dalam kes uh, uh, kami di UTHM ni kami membuat sedikit uh, analisis lah dalam komputer uh, ada alat-alat uh, uh, perisian komputer yang boleh kita gunakan. Contohnya kita perlu tahu uh, kerana drone ni di dijangka boleh uh, ataupun kita nak bina dia boleh mengangkat uh, beban sebesar 200 kilogram. Jadi yang pertama kita mesti Yakin kita kena pasti bahawa drone kita ni cukup kuat dia punya struktur dia ya cukup kuat. Jadi maknanya bila terbang mengangkat beban tersebut dia tidak uh, bengkok, tidak patah. Jadi perkara itulah yang kita perlu uh, tentukan sebelum kita bina drone tersebut. Okey dalam kes ni kita tentukan dia punya struktur kuat, dia punya apakah bahan yang sesuai, uh, di manakah bahagian dalam drone yang agak kritikal yang mungkin bebannya lebih daripada bahagian yang lain dan juga kita nak menentukan dalam kes bentuk kejuteraan kita panggil uh, faktor keselamatan okey contohnya kalau drone kita ni uh, uh, apa nama ni uh, diperlukan untuk mengangkat uh, beban 200 kilogram uh, berapakah uh, maksimum beban uh, yang boleh uh, drone ni uh, apa nama ni drone ni uh, alami sebelum dia uh, boleh patah ataupun boleh uh, rosak okey itu dia panggil faktor keselamatan lah. Okey, <tuh> okay, akhirnya akhirnya kita dah bila kita dah selesai semua perkara tersebut, kita dah tahu dia punya anggaran kekuatan, kekuatan dia, apakah bahan dia. Jadi kalau saudara ada akses kepada uh, tools, computer tools ataupun apa-apa perisian yang sesuai, bolehlah cuba uh, bangunkan dalam uh, dipanggil CAD eh, computer aided design model dalam komputer supaya kita nampak dengan jelas bagaimana idea tadi uh, yang kita dah kita dah bincang kita dah brainstorm jadi kita dapat lihat sebenarnya bagaimana okey dalam kes ni kita dah bangunkan CAD model ni jadi kita nampak okey drone yang akan kita bina nanti kalau pun tak macam ni 100% tapi lebih inilah ke arah yang uh, kita nak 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 hasilkan okey jadi kita dapat lihat uh, bahagian-bahagian komponen-komponen tertentu Uh, semua komponen kita boleh lihat dan kita boleh uh, dapat memahami dengan detail dengan terperinci uh, bagaimana ia berfungsi dalam kes C-drone uh, si ni bahagian atas ni kita panggil cabin okay. yang bahagian bawah ni kita panggil kargo dia jadi kita jangka nanti kargo 200kg tu akan diletak di bahagian bawah ni dan yang bahagian atas cabin ni kita akan letak sistem dia lah uh, dalam kes ni kita menggunakan uh, bateri jadi bateri elektronik dan sebagainya diletak di dalam bahagian kabin. Uh, okay. Dan kalau kita lihat, uh, ada beberapa ciri yang kita boleh perhatikan di sini. Lah. Yang pertamanya, dia multi rotor. Lah. Dalam kes ini ada enam lengan. kan? Ada enam lengan, setiap lengan tu mempunyai dua motor. Dia panggil coaxial. Jadi keseluruhannya ada dua uh, belas roto. Dua eh? belas rotor uh, mak koaxial dengan enam uh, lengan. Okay. <tuh> jadi uh, kita pun dapat lihat. Okay, kita boleh detail nanti lihat bagaimana kita uh, lukis ataupun kita bangunkan model ni termasuklah dia punya propeller, motor. Okay. Itu bergantung kepada saudara-saudari bagaimana uh, se -se setahap mana, sedetail mana saudara-saudari nak, nak buat. Okay, jadi kalau lebih detail lebih baiklah nanti Uh, kita uh, apa nama ni kalau uh, juri pun dapat lihat dengan jelas jadi uh, kalau boleh dia lebih cuba bangunkan model ni dengan lebih uh, realistik lah ok jadi uh, itu yang uh, kita kita dapat buat sekarang ni dan uh, dia punya tool tu ada pelbagai lah salah satunya kalau ada akses kepada engineering kita boleh guna Solid Work atau CAD ataupun apa-apa tools yang lebih mudah uh, uh, lah mungkin sketch dan sebagainya Alright. Selepas kita bangunkan CAD model ni, barulah kita uh, dalam kes ni kita buat apa dia panggil display model lah. Okay. Tadi CAD model dalam komputer, ini model sebenar. Okay. Atas meja. Kita panggil display model iaitu dia kita menggunakan kaedah 3D printed. Okay. Kita 3D printed beberapa uh, bahagian kecil kita cantumkan. Dan uh, dia ada so tentunya dia adalah uh, size tu lebih kecil daripada yang sebenar lah. Ini mungkin sekitar satu nisbah kepada sepuluh macam tu lah. Eh. Apa tujuannya kita buat display model ni? Dalam kes ni kita nak lihat uh, bila kita dalam komputer tu, okey okay dah, okey bagus. Tapi bila kita dapat print, dapat pegang, dapat tunjuk kepada orang, itu lebih baik lah. Bila kita nak tunjuk tu, kita boleh bawa, kita boleh uh, cerita dengan orang, kita buat display model ni. Jadi uh, Uh, mereka akan lebih faham, lebih, lebih mudah kerana benda tu ada di depan mata kita. Ada fizikal kita boleh pegang. Tapi dia bukan bukannya working model. Eh. Dia bukannya prototype, dia hanya display. Dia bukan dia, dia tak boleh berfungsi. Kita, nak, kita hanya nak tunjuk dia bentuk saja display. Okay, 3D printed. <coughs> Alright. Kemudian seperti biasa dalam pengurusan projek, kita ada, kita ada mesyuarat lah. Kita ada mesyuarat, kita ada perbincangan dengan uh, pen penasihat, dengan para pelajar. Uh, jadi itu uh, penting kerana projek sebesar ini ataupun apa-apa projek sekalipun kita perlu uh, kata kumpulan yang baiklah yang boleh bekerjasama, boleh berbincang uh, um, memberi memberikan idea dan seterusnya memilih idea yang terbaik uh, di akhir perbincangan. Okey contoh perbincangan yang kita buat. Alright. kemudian bila dah selesai perkara tersebut, kita uh, mulakan untuk proses fabrikasi. Okey, fabrikasi part-part drone tersebut. Uh, Alhamdulillah di UTSM ada amal, amal yang boleh membantu kita. Contohnya dalam kes si uh, drone ni, kebanyakan rangka dia boleh katakan 90% adalah terdiri daripada aluminium. Okey, aluminium. Jadi kita ada mesin yang dipanggil CNC uh, machine di dalam UTSM. Jadi kita uh, uh, kita buat proses fabrikasi ini di dalam amal UTSM. Secara umumnya kita ada 73 jenis part yang kita buat di a uh, uh, di UTM untuk cargo drone dan a uh, dan di, dalam dalam tu, 73 jenis part tu ada yang kita perlukan lebih daripada satu. Okey contohnya part pertama kita perlukan 5 ataupun 6 a 6 6 biji. Okey. Jadi kita uh, keseluruhan part yang kita a uh, fabrikasi adalah 204. Jadi 204 a biji Jumlah 24, uh, uh, apa nama Bilangan ni lah, part yang perlu di, uh, dihasilkan oleh CNC machine ini. alright ni contoh, contoh part yang salah satu part yang kita mesin untuk bahagian dia punya landing gear. Okey. Kemudian kita ada lepas part tu telah dimesin dah dihasilkan, kita perlu buat apa? Kita kerja, -kerja di, di, di workshop seperti Fitting, mengikir, menebuk dan memotonglah. lah. Dalam kes sidro ni kita melibatkan agak satu kumpulan yang agak besar. Dalam kes ni yang selalite lihat adalah pelajar pelajar kita yang terlibat lah. termasuklah pajak wanita dan juga terlibat sama. Eh, mereka daripada sama-sama dalam kes ni mereka sedang cuba buat fitting ataupun bila kita dah mesin tu kita perlu orang kata kikir dia lah eh, supaya dia boleh masuk. Uh, apa namanya Dengan, dengan betul Okey Contoh-contoh part yang ini Nak masukkan ke dalam ni Kadang-kadang dia Tidak betul-betul uh, uh, Cantik dia masuk tu Kita kena kikir Kita kena guna ketapasi Dan sebagainya Supaya dia boleh masuk lah Dengan baik uh, Joining dia lah ya eh. Okey Ini ufak piting Kemudian Okey Kita juga uh, Ada Ataupun uh, Kita Kita ada kemudahan di sini Untuk menguji kekuatan uh, Bahan lah Dalam kes ni Kalau kalau so, suruh lihat di sini Ini adalah arm ya Atau lengan uh, drone tersebut kita letak dia punya hidrolik kat sini kita test okey untuk bending test okey so berapa kekuatan arm tersebutlah ha tu perlulah pasal nanti uh, bila dia beroperasi pada si drone tu uh, uh, kipas tu akan menghasilkan daya tujah kan jadi dia boleh menyebabkan uh, arm tu membengkoklah kalau tak cukup kuat jadi kita test kekuatannya di sinilah okey <tuh> Uh, di samping itu juga kita membuat uh, satu dipanggil test rig. Okay. Kita nak uji uh, uh, apa nama ni? Uh, motor, paramoto, sorry, paramotor, uh, motor, motor dan apa nama ni, rotor dia tu. Okay. Kerana kita kita nak mereka bentuk 200 kg eh, beban yang boleh diangkat. Jadi sudah tentulah uh, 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 daya yang dihasilkan oleh propeller tersebut berupaya untuk mengatasi beban tersebut. Jadi kita kena tahu setiap satu lengan tu dia menghasilkan berapa daya tujah ke atas. Okey. Tadi kita lihat dia adalah coaxial kan Ada satu satu lengan tu dia ada dua propeller. Jadi bila kita run propeller tersebut berapa daya yang terhasil? Ha, ini yang kita nak uji ni kita nak test. Jadi kita perlu satu alat yang uh, sesuai untuk menguji uh, berapakah daya tujah yang uh, boleh dihasilkan oleh uh, set Uh, rotor yang kita telah pilih okey ini contoh dia okey bila kita pasang uh, ini ini adalah uh, propeller yang sebenar kita guna so coaxial dua motor so kita akan run ni okey kita akan uh, run dia sampai dia full power kemudian kita akan ukur berapa daya yang ter tertolak ni eh? menggunakan alat dipanggil uh, load cell eh jadi, kita, dia boleh rekodkan berapa kilogram yang terhasil. Okey, dalam kes ni kita dah uji, kita punya cargo drone punya satu bilah tu, satu, sorry, satu lengan tu, dia boleh menghasilkan 135 kilogram truss. Okey? Jadi, kalau satu lengan boleh menghasilkan 135 kilogram, jadi kita kali je 6. Lah kita ada 6 lengan kan? Ha, jadi, itu penting. Di mana kita perlu memilih propeller dan motor yang sesuai. Okey? So dalam zaman sekarang ni kita mungkin agak uh, tak terlalu susah kerana banyak maklumat kita boleh carilah. Eh, daripada pengeluar, pengeluar motor dan uh, propeller. Mereka uh, sebenarnya dah ada berikan data-data lah. Okay, kalau propeller sekian-sekian berapa inci, berapa sentimeter dia boleh menghasilkan berapa kilogram uh, trust. Jadi kita kena buat pilihan yang sesuai lah. Sesuai dengan kita punya uh, keperluan uh, drone tersebut. Okey. Yang ni hanya nak saya nak uh, kongsi bagaimana kita set up lah dia, untuk test area sini. Kita ada tempat uh, gantung drone tersebut untuk balancekan kan. Kenapa, kenapa perlu ada tempat gantung ni? Kerana kita nak lihat uh, drone yang kita buat nanti. Bila kita gantung dia balance. Eh? Dia tak ada eh? dia, dia kena tegak lah. Jadi untuk tahu benda tu kita perlu uh, gantung drone tersebut. Eh? Gantung. So dia adalah pengukur berat dan sebagainya di sini. Uh, ini kerja-kerja uh, sebahagian kerja-kerja pemasangan. Okey sambungan uh, apa nama ni uh, frame rangka drone tersebut setelah kita part-part uh, uh, telah telah di mesin telah dipotong dengan uh, dimensi yang kita nak kita cuba pasanglah eh dalam kes kargo drone ni kita ada empat bahagian yang utamalah eh kabin landing gear lepas tu arm dan juga bahagian kargo untuk bahagian kontrol pula kita ada uh, team yang fokus bahagian kontrol ni jadi bagi untuk sistem kawalan kita uji pada drone yang lebih kecil okey. Kerana kita nak faham sistem kawalan tersebut bagus tak bagus, dia berupaya tak mengawal drone dengan bagus seperti kita nak. Jadi kita perlu jalankan siri ujian yang agak kata lama jugalah ataupun perlu intensif supaya kita yakin sistem kawalan tu berfungsi dengan baik. Selepas uh, kita uji pada drone yang kecil, barulah kita uh, pasang sistem kawalan tersebut pada cargo uh, drone. Okay. Begitu juga dengan dengan kerja-kerja uh, uh, pendawaian, eh, wiring. Okay. Dalam kes ni kita punya uh, motor agak besar. Okay. Motor tu berkuasa tinggi. Jadi kalau saya lihat kabel juga agak, agak besar lah. Eh. Jadi semua ni kita ada ada mereka yang pakar dalam dalam kumpulan kami Ada mereka yang pakar dalam pelbagai bidang lah Ada yang bahagian uh, analisis, uh, mechanical, ada yang bahagian electrical Jadi untuk wire ini, uh, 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 rakan kita yang uh, pakar dalam bidang electrical Mereka uh, menentukan contohnya berapa saiz, uh, berapa besar wire sesuai untuk motor kita uh, Bagaimana kita nak jalankan atau routing ataupun wire tu nak letak di mana kan daripada motor nak ke body tu bagaimana. dan ia perlu dibuat dengan kemas lah. kita nak nanti wire tu nampak macam berselirat. kita kena kemas buat dengan kata apa. Dia nampak kemas, nampak tersusun supaya kata apa dia dapat beroperasi dengan baik lah. Okay. <tuh> dalam dalam peringkat ni juga kita uji. Kita uji bagaimana secara individu. Eh. Ini belum belum terbang lagi. Eh. Ini kita belum cerita terbang lagi. Kita kita hanya uji Uh, bila kita dah siap buat wiring ni wiring ni kita uji uh, adakah setiap motor tu berfungsi dengan bagus dengan betul dengan serentak dengan dengan uh, aturan yang betul kerana bila kita run uh, kita ada berapa tadi 6 12 biji motor kan so motor tu perlu uh, jalan dengan synchronize dengan serentak eh tidak ada motor yang satu mungkin lebih laju yang satu lagi mula lambat uh, jadi nanti tak balance ni eh. dia motor tu mesti uh, boleh uh, on Jalan dengan sama, serentak pada masa yang sama supaya nanti daya yang terhasil daripada propeller tu dia uh, seimbang, eh, balance. Jadi kerja-kerja wiring dan electrical ni agak uh, memerlukan masa yang agak panjang lah kerana, kita, kerana uh, sistem ni agak-agak uh, complicated juga dengan uh, saiz yang sedemikian besar jadi perlukan masa yang lebih. Okey, akhirnya kita berjaya uh, menyiapkan kerja-kerja pemasangan ni Inilah bentuk sebenar drone si drone yang uh, dibangunkan. <coughs> Okey, kalau kita lihat dia punya spesifikasi adalah 12 propellers iaitu 12 motor dan uh, dia menggunakan kuasa bateri sepenuhnya. Dan uh, berat uh, berat yang kita lihat di sini uh, yang uh, seperti ini beratnya adalah 440 kg. Okey. Uh, bila dicampurkan dengan uh, beban yang boleh diangkat jadi 640 kg. Okey. Dan secara umumnya kalau kita lihat uh, uh, dia punya panjang lebar dia tu 5 kali meter kali 5 meter. Eh. Tinggi dia 2 meter. Uh, mungkin kalau, uh, kalau kita sebagai perbandingan sebagai perbandingan mungkin uh, lebih kurang saiz apa? Kereta, kereta Viva macam tu. Okey dia agak besar lah. Kalau kita berdiri kepala kita boleh hampir menyentuh uh, motor yang bawah ni lah. Okey. Dan uh, kita dah uji nanti saya akan tunjuk video ringkas uh, kalau kita buat uh, orang kata pun uh, tempoh masa uh, menggunakan menggunakan bateri yang kita ada pada waktu tu uh, kita berjaya terbang atau kita berjaya hover selama 15 minit lah alright dan um, uh, okay kita dah siap ni kemudian kita akan ini gambar yang uh, nanti kita akan tunjukkan video. Ini gambar yang kita uji dalam makmal lah. Okay, Apa yang kita buat di sini sebenarnya? Ah uh, kerana kita ada dalam dalam uh, di Malaysia ni kita ada badan yang mengawal eh ya, mengawal si drone ni iaitu CAM. Jadi berkenaan drone pun mereka ada peraturan tertentu. Jadi uh, uh, jika sehari nanti um, katakan terlibat dengan uh, pengujian drone So ada peraturan tertentu yang perlu dipatuhi <coughs> Contohnya dalam kes uh, Kagodon ni Kita buat masa, buat pada waktu tu Pada waktu kita uji ni Kita uh, kita hanya uh, menguji di dalam makmal eh. Untuk menguji di luar kita perlukan uh, Orang kata satu proses yang agak panjang lah Jadi buat masa ni kita belum uji di luar Dan kita hanya dibenarkan menguji di dalam makmal So apa yang kita buat pada waktu tu Kita uji dia hover eh, Daripada uh, dia bawah rest uh, dekat lantai tu dia take off uh, sekitar ni maksimum paling tinggi mungkin 5 meter. Jadi kita uh, oleh kerana kawasan ni agak terhad sebenarnya tidak terlalu besar jadi kita perlu ada satu tali keselamatan di bawah ni. Kalau kalau saudara-saudara lihat ni ada tali sebenarnya. Di di diikat pada lantai. Tujuannya mungkinlah eh, kita mungkin pilot terlebih total dia terlebih ke atas so dia ada limit lah nanti kalau tak ada tali ni ke atas nanti boleh boleh melanggar nama ni bumbung ni kan siling kan jadi kita limitkan dengan tali ni lah sebagai langkah keselamatan Okey, tadi saya kata berat dia total 640 jadi oleh kerana pada waktu tu tadi kalau kalau saudara-saudari perasan uh, kita ada kargo di bawah ni kan. Jadi waktu kita test tu kita tak tak kargo kita. Kerana kita dapati bahawa ruang di dalam kabin ni dah cukup cukup luas eh? Uh, untuk kita letakkan kargo tersebut 200 kg di dalam kabin dalam ni lah semua dalam ni. Jadi uh, 200 640 ni termasuk 200 kg beban eh. Jadi uh, uh, kita kita menggunakan 20, 24 biji bateri eh. Bateri LiPo. Uh, dia yang agak besar, saiz besar. Dan, uh, kita hanya test untuk dia take off uh, vertikal dan dan dia hover macam helikopter lepas tu dia uh, landing baliklah. Okey. Uh, nanti saya ingat uh, di akhir slide ni kita akan tunjuklah dia punya video clip je. Lah. Saya teruskan sikit uh, slide ni. Ataupun saya cuba play dia terus di sini. Uh. Jadi sebenarnya video tersebut disaksikan oleh uh, pegawai daripada Malaysia Book of Record. Eh? Pegawai Malaysia Book of Record yang untuk yang mereka uh, ingin ingin melihat betulkah apa yang kita uh, kata tu drone kita tu berjaya uh, mengangkat beban sebesar 200 kg. Okey, uh, banyak terima kasih Dr. Zamri uh, Omar daripada ITHM. Uh, satu perkongsian yang amat menarik eh? uh, Dan uh, Orang kata uh, dan Padat lah eh? So jadi, uh, tanya lah kepada UTHM uh, Kerana telah menghasilkan drone Paling berat dan dapat pengiktirafan uh, Guinness Book of Malaysia So diharapkan dalam masa depan uh, Apa nama, ciptaan ini, rekaan ini dapat dikomersialkan lah untuk kepentingan orang, -orang ramai lah So uh, Okey kepada peserta-peserta atau bakal-bakal peserta uh, perlu diingatkan ada tiga lagi uh, webinar uh, berkaitan dengan pertandingan cabaran televasi drone ini. Webinar webinar yang tersebut adalah pada esok hari 2 hari bulan uh, pukul 4 uh, ini berkenaan dengan pengenalan kepada drone, latihan dan pilihan kerja dan aplikasi komersial lah. Uh, akan diberikan oleh saya juga uh, seorang lagi ahli bilas Muhammad Wahisa. Jadi kita akan uh, banyaklah fokusian di sini yang dapat peserta-peserta uh, apa nama dapat faedah di bedanya. Kemudian pada hari Selasa 4 hari bulan uh, pada 4 petang juga peraturan kenaan dengan peraturan dan undang-undang untuk mengoperasi drone di Malaysia uh, begitu juga dengan latihan dan lesen seperti yang tadi Dr. Zamri ada mention kita nak fly drone, nak uji drone di luar pun ada undang-undang peraturan yang perlu dipatuhi lah jadi uh, ini semua dikawal dia oleh uh, CAAM Civil Aviation Authority of Malaysia yang bertanggungjawab uh, ke atas peraturan uh, di ruang udara penggunaan ruang udara lah. Jadi ini sangat penting ya, sebelum kita kat, kalau kita sudah memiliki drone atau kita baru uh, bercadang membeli drone atau kita nak mencipta drone kita nak mencuba drone di di luar, kita perlu ada peraturan yang tertentu Eh. Ya. Jadi uh, kita akan terangkan pada sesi webinar ini lah ya. Uh, kemudian pada Khamis 13 bulan 4 petang uh, satu lagi webinar yang terakhir pengenalan kepada sukan drone ya eh, oleh Encik Muhammad Fitri Reza iaitu President Drone Racing Association Malaysia. So okey uh, dengan itu saya rasa ini dah uh, kita dah sampai ke peringkat akhir saya uh, Muhammad Nur mengucapkan uh, selamat berjayalah kepada semua bakal-bakal peserta pasukan-pasukan yang akan uh, beradulah dalam challenge ini. Dan diharap uh, ini satu cabaran kepada saudara-saudari Maksudnya uh, kita ketengahkan idea dan inovasi uh, dalam uh, melihat cabaran ini uh, Akhirnya saya ucapkan uh, ucapan merayakan sains dan mengisahkan teknologi Sekian terima kasih